Yayasan Kebajikan Negara YKN ditubuhkan pada 1981 di bawah Akta Pemegang Amanah Pemberbadanan 1952 merupakan sebuah tabung kebajikan terulung di negara ini. Fungsi utamanya membantu meningkatkan taraf kehidupan mereka yang memerlukan bantuan, khususnya keluarga dan kanak-kanak, melalui peruntukan kewangan dan pelbagai perkhidmatan kebajikan, kesihatan dan pelajaran. Ramai 62,551 individu sudah menerima manfaat daripada projek Anjung Kasih Yayasan Kebajikan Negara YKN. Satu inisiatif menyediakan rumah penginapan sementara untuk anggota keluarga pesakit yang sedang dirawat di hospital-hospital kerajaan. Ya, ini boleh mengelakkan daripada mereka menyewa di tempat yang kadang-kadang antara mereka yang tak mampu pun nak sewa hotel dan sebagainya, dan ada yang terpaksa tidur di kaki lima kerana menjaga pesakit ahli keluarga mereka yang sakit. Jadi ini merupakan salah satu inisiatif dan program Yayasan Kebajikan Negara bersama dengan syarikat-syarikat korporat untuk mengadakan anjung kasih ini. Terima kasih juga kepada hospital, ya, pihak hospital yang turut sama memberikan kerjasama kepada kami. Memang dah lepas satu beban nak cari penginapan. Senang. Sebab saya tak perlu nak check-in hotel ke, nak cari rumah saudara ke apa. Sebab memang kat sini pun saya tak ada saudara. Nak katakan tak ada tu ada, tapi jauh daripada hospital. Dia berasa gembira sebab dia lihat ahli keluarga dia datang. Dia sampingkan dia. Sebab memulihkan semangat dia lah. So, semua pergi dia rasa macam gembira lah. Dia pun cepat memulih cepat. Ini senanglah. Untuk keluarga berehat, tak ada tempat yang macam ini. Mungkin nak kena jauh sikit, mungkin kena kos yang lebih tinggi sikit. Kalau kat luar mungkin saya tak datang sama isteri lah. Mungkin isteri saya seorang lah.